Istana Negara baru pernyataan yang menyebut dengan jelas bahwa kerajaan pimpinan Tan Sri Muhyiddin melanggar prinsip perlembagaan dan tidak menghormati institusi raja. Dan kedua, menyebut secara khusus dengan atas nama Menteri Jabatan Perdana Menteri YB Tan Sri Yudin telah mengelirukan Dewan dan Rakyat. Letak jawatan Yang di-Pertuan, rujuk dia. Pengusi, kita sampai bukan sekadar krisis perlembagaan, penghinaan kepada raja secara tegas dan usaha menipu parlimen dan rakyat yang dikeluarkan oleh Istana Negara. Saya mohon Pakar letak jawatan. Kenyataan kerana baru keluar, ya. Yang di-Pertuan Agong menzahirkan penghargaan atas pelaksanaan persidangan sejajar dengan saranan Maha Mulia Raja-Raja Melayu. Seri Paduka menegaskan Raja Perlembagaan dan Demokrasi Parlimen. Perkara 150/2B dibaca dengan perkara 150/3 Perlembagaan Persekutuan secara jelas memperuntukkan kuasa penggubalan dan pembatalan ordinan-ordinan darurat terletak pada Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong. Maka Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong menzahirkan rasa amat duka cita dengan kenyataan dibuat di Parlimen pada 26 Julai iaitu kerajaan telah membatalkan semua ordinan yang dimasyurkan oleh Baginda, walhal pembatalan belum lagi diperkenankan bagi Yang di-Pertuan Agong. Rujuk Kota Baru. Seri Paduka Baginda Agong juga menzahirkan rasa amat duka cita kerana apa yang telah diperkenan dan dititahkan kepada Yang Berhormat Datuk Seri Tan Sri Yudin Hassan selaku Menteri Jabatan Perdana Menteri dan Peguam Negara Tan Sri Idrus Harun semasa masih menghadap secara maya pada 24 Julai bahawa cadangan pembatalan semua ordinan darurat dibentang dan dibahaskan di Parlimen bagi tujuan diungkaikan telah tidak dilaksanakan. Derhaka. Kurang ajar. Patutlah speaker jaga. Melayu Islam. Di Parlimen pada 26 Julai adalah tidak tepat dan telah mengelirukan ahli-ahli Dewan Rakyat. Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong turut menegaskan bahawa permohonan pembatalan semua ordinan darurat pada 21 Julai telah dilakukan secara tergesa-gesa tanpa pembentangan di Parlimen dan kenyataan yang bercanggah serta mengelirukan di Parlimen. Bukan saja gagal menghormati prinsip kedaulatan undang-undang yang terkandung dalam Dokumen Negara, malah telah membelakangi fungsi dan kuasa Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong selaku Ketua Utama Negara seperti termaktub dalam Perlembagaan Persekutuan. Baginda bertindak mengikut nasihat Jemaah Menteri seperti terkandung dalam perkara 41 Perlembagaan Persekutuan. Baginda maklum. Namun, Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong menzahirkan pandangan bahawa Baginda selaku Ketua Utama Negara mempunyai kewajipan untuk menyampaikan nasihat dan teguran jika berlaku sebarang tindakan yang tidak berperlembagaan. Oleh mana-mana khususnya mereka yang melaksanakan fungsi dan kuasa bawah dunia Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong. Bahawa ahli Parlimen supaya memberikan keutamaan. Dengar ini semua. Ahli Parlimen semua, ya, dari semua parti. Dengar kenyataan ini. Seri Paduka menegaskan bahawa ahli Parlimen memberikan keutamaan kepada kemaslahatan dan kesejahteraan rakyat serta negara pada sesi Parlimen ini. sedang berlangsung untuk mencari penyelesaian terhadap pelbagai masalah yang dihadapi rakyat dan negara ketika krisis pandemik COVID-19 itu. Seri Paduka mengambil kesempatan menyeru rakyat untuk bersama mendoa agar negara sentiasa berada di bawah lindungan Allah SWT, dijauhi dari sebarang musibah dan wabak COVID-19 dapat dibendung serta diakhiri dengan segera. Terima kasih. Pak Dixon, nak jelas sikit. Pak Dixon, kenyataan ini jelas. Pak Dixon, nak jelas sikit. Menunjukkan Kabinet yang diketuai oleh Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin telah melanggar semangat perlembagaan, menghina institusi raja berperlembagaan, khususnya Yang di-Pertuan Agong, dan ini termasuk juga menteri di Jabatan Perdana Menteri, mengelirukan Dewan, dan oleh demikian telah tidak bercakap benar kepada Dewan dan mengelirukan rakyat Malaysia. Kita tidak ada pilihan selain menuntut Perdana Menteri meletakkan jawatan. Betul, setuju. Letak jawatan hari ini juga. Baik. Yang hormat. Jom. Minta duduk. Mana speaker? Bagus. Menipu. Letak jawatan. Menipu. Agak speaker. Yang hormat. Ya. Saya baru dimaklumkan ini merupakan peraturan 76/12. Baik. Mana speaker? Kita nak speaker. Speaker jaga abang. Datuk Speaker, saya nak bagi pandangan sikit. Datuk Speaker. Siapa dia tu? Datuk Speaker, Batu. Baik. Pucung. Wai Pucung, adakah rujuk yang sama ke? Tuan Speaker, point of order. Tuan Speaker minta point order mana saya huraikan. Ya. Peraturan Mesyuarat 26(1)(P). Dan saya baca. Ini apa yang dinyatakan oleh point order tersebut, kecuali jika ada syarat-syarat lain dalam peraturan mesyuarat ini, usul-usul yang hendak dibawa ke dalam mesyuarat hendaklah didahulukan dengan pemberitahuan kecuali usul-usul yang tersebut di bawah ini, dan P, usul berkenaan dengan hak dan kebebasan semasa kejadian itu berlaku. Tuan Speaker, saya memfailkan usul di bawah peruntukan 26(1)(p) dan juga 36/12. Saya failkan semalam. Dan di dalam usul itu, saya bawa soal bersama ada ataupun tidak. Kota Baru telah pun mengelirukan Dewan Yang Mulia ini. Sehingga sekarang tidak ada keputusan. Walaupun ianya satu perkara yang patut diberikan keutamaan, kerana isu di situ adalah isu yang sangat serius. Isu berkenaan dengan kuasa di bawah 1503. Yang sekarang melalui surat daripada Istana, kita mendapatkan pencerahan. Soal saya, kenapa sehingga sekarang tidak dibenarkan untuk usul itu dibahas? Baik, saya jawabkan. Bukan saja setakat Kota Baru. Ini adalah suatu kerajaan that works on collective responsibility. Semua menteri di situ, mereka tahu. Letak jawatan. Perdana Menteri tahu. Kenapa Speaker melindungi mereka? Baik, terima kasih. Kenapa Speaker melindungi mereka? Saya mahu satu keputusan sekarang, minta usul itu dibawa ke depan. Kita bincang usul itu sekarang. Baik, terima kasih. Terima kasih, Pucung. Benar sama juga. Baik. Speaker, jangan derhaka. Jangan derhaka. Dan kalau Tuan Speaker tidak boleh membawa ke depan usul itu, Tuan Speaker pun patut letak jawatan. Okay. Terima kasih Pucung dan juga Pak Dixon tadi. Yang berhormat, kita pun baru dapat Speaker. Point of order. Tuan Speaker. Point of order 99. Tuan Speaker, Tanjung Garang. Datuk Speaker, sekarang kita sebut point of order yang mana? Point of order, Tuan Speaker. Sebab soalan ini soalan serius. Bukannya ini soalan yang amat penting. Saya kalau boleh saya nak cadang. Seperti biasa, bila ada perkara yang agak kontroversi, Saya kalau nak cadang, biarlah Dewan ini kita tangguh dulu. Ya. Tangguh sementara. Ya. Tidak akan selesai. Speaker, tangguh sementara dulu. Kita dengan speaker apakah keputusan yang terbaik. Sebab ini serius terhadap perlembagaan negara. Tangguh. Kita dengan saya. Tangguh. Panggil speaker ini. Masuk balik. Tangguh sementara. Panggil speaker. Baik, terima kasih Tanjung Garang. Pagu kena masuk Dewan, speaker. Baik, saya Pagu. Kita telah dengar tadi Kota Baru. Tuan Speaker, kita tidak boleh menganggap perkara ini tidak berlaku dan kita tidak boleh. Speaker, mana Kota Baru, mana Pagu? Kenapa lari? Kenapa datang ke Dewan? Julutan sila duduk dulu. Timbalan Speaker tak ada kuasa lah. Sila panggil Speaker. Saya kejap. Speaker jaga abang dia. Kenyataan ini adalah speaker jaga abang. Betul? Sila panggil Speaker sekarang. Ini merupakan kenyataan media yang saya pun baru dapat daripada surat bagi saya. Datuk Speaker, jangan nak lengahkan masa. Kena buat keputusan immediate. Ini soal besar. Secepat mungkin. Kita menjunjung. Saya perlu rujuk kepada pejabat Timbalan Speaker. Kerana ini adalah peraturan 36.12 rujuk kepada hak-hak dan kebebasan. Saya tak mahu nak mengganggu perbahasan bagi kita teruskan sampai waktu pukul 1. Pukul 1 dan kita masih dalam aturan mesyuarat untuk mendengar pembentangan aturan mesyuarat ini. Baik. Timbalan Speaker, jangan derhaka tidak tuanku. Saya usulkan buat Timbalan Speaker, jangan derhaka tidak tuanku. Baik. Saya boleh juga tangguh 15 minit boleh tangguh, tapi saya nak minta pada ahli yang berhormat saya nak teruskan juga. Baik, silakan. Tangguh Speaker. Kena tangguh sampai jam 1. Jangan nak lengahkan. Sempurna 15 minit. Sila. Speaker. Saya ambil maklum apa yang disebut oleh YB Tanjung Karang dan Speaker ulas kata ini hanya kenyataan media. Ya. Tuan Speaker, jangan dolak dalih. Kenyataan ini kenyataan yang dikeluarkan oleh pejabat Istana Negara langsung. Boleh tengok Facebook buat live sekarang. Bukan kenyataan media biasa. Jangan permainkan soal titah diraja. Sebab tu kena tangguh dulu. Tengok semua. Kita tangguh dulu boleh tangguh. Speaker, kita tangguhkan Dewan Rakyat. Sebab isu ini isu serius. Isu perlembagaan. Kita tangguh dulu Dewan. Untuk membincangkan perkara serius. Dapat kepastian. Manakah Perdana Menteri? Kita tangguh dulu Dewan. Tangguh dua sampai petang. Tangguh Dewan. Mereka tangguhlah sampai 2:30 petang. Tangguh. Boleh tangguh. Tangguhkan Dewan. Baik. Peraturan mana tu? Peraturan mana? Tangguh nombor mana ni? 12:30. Bro. You say something lah. No. 15 minutes. Bro, come back and tell us. Timbalan Menteri. Mana Perdana Menteri? You say something. Say something. Minta dia datang jawab. Tanggungjawab. Baik. Alaikum warahmatullahi. Sila duduk. Sila tenang. 12:03. Baik. Alaikum warahmatullahi. Saya merujuk kepada 12:02. Iaitu untuk menangguhkan mesyuarat ini selama 15 minit untuk saya buat perbincangan di dalam. Sila Ahmad, majlis ditangguhkan. Sampai 2:30. Tak perlu 15 minit. Letak jawatan.